Seorang lelaki berkongsi rakaman dashcam yang memaparkan lori yang dipandunya hampir melanggar sebuah kereta milik polis di Raja Malaysia. Menerusi rakaman dashcam dapat dilihat, pemandu lori ini telah memandu dengan kelajuan kurang daripada 60 km sejam. Namun secara tiba-tiba muncul sebuah kenderaan polis yang tidak menghidupkan siren dan dilihat dipandu secara melulu tanpa berhenti ketika hendak keluar daripada simpang. Walau bagaimanapun, pemandu lori sempat menekan brek secara mengejut bagi mengelakkan berlakunya kemalangan. Apa yang menyakitkan hati, anggota polis tersebut hanya meneruskan pemanduan dan tiada langsung kata maaf daripada mereka.